Hi guys, welcome back to my channel. Hi guys, apa khabar semua? Aina harap korang semua sihat. Syukur Alhamdulillah kalau semua orang masih sihat. Aina sangat sihat. Sekarang adalah pukul 2:51 pagi. I'm still working sebab yelah korang tahu Aura waktu sekarang adalah waktu terbaik untuk Aina bekerja di mana Aura tidur. But Aina tengah cuba supaya Aina dah tak payah bekerja waktu malam. Dengan cara bila Aina balik daripada kerja, terus Aina boleh shoot video. Nah, kenapa korang dongak? Korang tak penat ke dongak? Letih kan? Cuma macam tengok biasa je, relax je. Jangan dongak. Macam tu. Okay, kembali kepada haul kita. Yes guys. Okay guys, so for today's video, as a title yang menyebabkan korang tekan. So yeah, let's start with our haul for today. First item, korang dah nampak dah pun. Ta-da! Kipas angin. So Aina beli the daun. Sebenarnya Aina masih tak ada pasu lagi, tapi Aina pergi beli dulu daun. Entahlah, Aina pun tak sure kenapa Aina buat macam tu. So Aina beli 3 daun. Daun ni besar, dia tak besar macam ni. Ini kecil sikit, nampak tak? Ini yang kecil, ini yang besar. Ini kebiasaannya Aina buat jadi prop. So Aina nak buat apa-apa kan. So this time around Aina tengok dekat ekor dia orang ada buat besar begini guys. Aina buka tak kat korang? Malas Aina buka, korang boleh nampak kan? Tak buka-buka nanti habuk. Sebab Aina belum lagi nak guna dia. So Aina just tunjuk dekat korang, Aina beli 3. Daun panjang macam ni, Aina beli 2. Satu Aina dah hias. And Aina rasa Aina kena pergi beli lagi, tak cukup. Aina nak letak dekat bilik sana. Yes, bilik. Setiap bilik dan setiap ruang Aina akan make sure to have something green. Even though it's not, bukannya tumbuhan yang hidup. But yeah, I try to make it nampak macam hidup. Sebab Aina kalau boleh tak nak jaga pokok yang hidup. Sebab jaga diri sendiri pun susah, nak jaga pokok pula kan. Aina tak nak. So yeah, Aina beli ni 2. Aina beli satu je lah, satu lagi dah guna. Next one, I have this one. Ini adalah, ya, jarang sebenarnya nak masuk benda ni dekat Eko. Aina bagi Eko Alma. Tak ada, susah. Jadi bila ada Aina beli je. Sebab Aina tu pun tak tahu bila Aina akan guna dia. So Aina just beli. Ta-da! Oh, it's too cute guys. It's too cute to handle. Nampak, showman kan? Ini nampak macam hidup. Dia ada, Aina tak suka. Kenapa korang nak kena deko tulis-tulis ni? Dream, enjoy your time. You know? Nampak tak? Aina tak suka. Mungkin Aina akan deko dia, dia tak ada belah sini. Kosong lah sikit kan? Macam tak ada benda. Tapi nampak macam buruk pula. Pasal tu kot dia buat macam ni. Cantik juga kan kalau ada tulis-tulis. Asyik kosong je. Boleh lah. Okay tu. Ta-da! Oh my god, Aina beli sama. Ya, desain yang sama ke? Bodohnya. Aina nak beli desain berlainan, korang nampak tak? Dia sama je, tak ada beza pun. So, Aina kalau boleh macam nak berlain-lain lah. Tapi, dah tersama. Apa boleh buat? Tak ada siapa pun boleh mengabaikan dia. Dah sama kan? So, yang tu Aina akan letak dekat dalam bilik Aina tu. Sebab sekarang kan Aina tengah nak deko bilik Aina. So, Aina nak ada dulu greenery yang comel-comel macam tu untuk my room. Okay, next one. Dulu Aina dah beli dah. This one. Warna putih Aina beli. This time around Aina beli kali hitam. I hope putih guys. Apa masalah Aina Mansara ni? Ya Allah, kenapa kau ambil warna putih? Kau bukan cari hitam ke? I said hitam guys. Korang nampak tak ada hitam? Aina nak hitam. Tapi Aina dapat kali ni. Wah, dia dah bagi stiker. So kita tampal jom. Dia cek stiker ni supaya tak melecit. Letak dekat melecit eh. Supaya tak rosak lah. Macam tak. Dia boleh. Dia boleh ngam macam tu. So dia tu. So kita dekat kat situ. Wah. Ya, kat Penang ni dah banyak dah ekor yang dah test. Semua tak menarik. Tempat yang Aina pergi sekarang je menarik. Nampak ni. Ada 2 tempat yang menarik, iaitu ekor Alma dengan ekor Kulim. Haa, 2 tu je yang paling best. So, next item. Ta-da! Lampu guys. Comel tak? Comel. Saya beli lampu ni. Tujuan dia macam
kalau kita nak membaca ke apa ke kan. Nampak tak? Wah, cantiknya. Kalau korang nak tahu, selain daripada membaca, korang boleh guna macam sekarang eh. I nak tambah satu lighting kat sini. Kadang-kadang tu tak cukup lighting kan. Tapi lighting dia tak menarik sebab lighting dia tengok macam bilik bedah punya lighting. Ha, nampak sangat macam nak tunjuk aku buat hidung ke? Tak apalah, baby dia. Next item adalah I nak beli ni sebab this one. Nampak tak? Eh, kenapa colour kau berbeza? Tapi sama. Colour berbeza. Ini Aina pakai nak dekat setengah tahun dah. Tapi Aina nak pakai untuk bilik ni je. Aina kemas Aina punya cermin-cermin. Tingkap Aina kat belakang tu dia glass tau. So, perlukan benda macam ni lah, cermin-cermin ni kan. Seriously bagus gila. So, Aina beli ni Aina ingat nak letak kat bawah. Sebab selalunya Aina takkan rajin untuk naik turun. Naik turun. Seriously Aina tak rajin Aina. Aina malas. Aina beli kain. Kain ni dah kali keberapa dah Aina beli? Banyak kali juga Aina letak kat kitchen. Ini pun letak kat kitchen lagi. Sebab Aina suka kain ni. Kalau lak habuk sekali jalan je dia pergi. Ha, kalau tapi kan kalau nak buat jadi kain buruk tak best tau. Aina ni memang tak suka kalau kain buruk pakai kain. Tapi sejak kebelakangan ni baru Aina sedar sebab kita terlalu banyak buang tisu. Jadi Aina rasa Aina kena cari alternatif lain yang kain yang Aina boleh buang. Maksud dia kain tu tak ada pakai sekali buang. Macam tisu kan pakai sekali lap terus buang dah rugi tau. Macam kain-kain yang jenis pakai buang kan, kita boleh pakai dalam 3-4 kali. Lepas tu baru kita buang baloi lah. Sebab Aina memang tak suka. Aina tak suka kain tu dia sampai jadi betul-betul nampak cekin buruk berdanuk. Aina tak suka. Takkan kot every time kau nak beli ni you kena buang, rugilah. Kalau ada jual yang jenis roll ke apa ke. Sebab rumah mama Aina, Aina perasan dia ada satu satu kain roll tu. Bila kita nak kita koyakkan dia, ha, dia macam tu lah. Jadi benda tu boleh dicuci apa semua. Kalau dah rasa teruk sangat, dia hitam sangat kan, ha, baru buang. So berbaloi lah jenis-jenis macam tu. Kalau jenis macam tu kan kau nak buang every single time. Lepas tu berlambat-lambat kain kau. Tak best. So kita moving on to the next plastic. Next plastic ni Aina tak tahulah ada apa aku beli. Tadaa! Storage rack. Yang ini bentuk macam ni ha. Aina cari yang petak tapi dah tak jual ramaknya. Tak ada, dah tak jumpa. Aina lah tak dalam Aina punya kabinet kan. Tak ada. Jadi Aina belilah bentuk ni. Aina cuba tengok sama ada dia boleh masuk ataupun tak. Kita kena cuba baru kita tahu kan. Cuba je lah lah. Sebab jenis rak ni, jenis macam ni dia sangat jimat ruang tau. Sebab ketinggian dia betul-betul memadai. Maksud dia ketinggian dia ni memadai kita boleh letak benda yang lain dekat bawah. Macam saiz macam ni kita boleh letak bekas bekas besar-besar kita boleh letak. Yang dia orang keluarkan sekarang, Eko tengah keluarkan sekarang yang jenis ada kaki dia tak kat ni je. So dia apa yang jimat space ni, tak jimat pun. Sebab bawah tak boleh nak letak barang, letak kat ni je kaki. Kalau letak kat ni kaki, kita boleh letak macam-macam lah kat bawah kan. Ha, tu yang berbeza dia. Jadi Aina rasa macam Aina cari lagi jenis ni dah tak ada. Dekat Daiso je ada yang jenis macam ni tapi panjang. Tapi Daiso RM5. Sekarang Daiso dah RM6, bukan RM5. Jadi mahal lah. Kalau dulu aku boleh dapat RM2, sekarang nak kena RM6 kot. Jadi macam tak apa, dengan penuh kesabaran Aina tunggu juga Eko keluarkan. Mana tahu kalau dia keluarkan balik, mana tahu dia tengok video ni juga ke. Customer kita suka jenis ni, kita kena keluarkan jenis macam ni. Mana tahu kan. Okay guys, yang ini bulu ni tujuan Aina beli just for photoshoot. Tak ada apa-apa pun yang menarik. Disebabkan dia RM2, Aina belilah untuk photoshoot satu. Lepas tu Aina rasa macam kalau buat hiasan pun cantik. But this time Aina beli memang untuk photoshoot saja. Cantik kan? So lembut. Tak ada kata untuk deko ke, tak ada datang idea lagi. Memang Aina nak beli untuk photoshoot dulu. So bila dah ada nanti, kita dah tengok mana-mana tempat kita boleh letak cantik apa semua. So kita mungkin lepas ni kita boleh buat deko pula lah. Tapi dia memang sesuai buat deko juga cantik. Cantik kan? Macam kita ambil gambar phone ni kan, duduk atas ni. Comel apa. But okay, Aina bagi idea. Kalau korang lah kan, korang suka buat DIY, korang boleh beli ni. Ni jenis petak. Jadi contohlah korang balut buku, seriously cantik. Korang nak buat buku diary korang cantik-cantik kan. Apa ni? Ha, bulu dekat kat mulut dah. So korang balut dia macam ni. Cantik weh. Serius. Ni Aina bagi idea, nampak? So buku korang akan berbulu macam ni. Selalu kan mahal. Buatlah sendiri.
Dulu kan kalau jenis-jenis bulu macam ni, kita orang selalu letak kat kereta. Aina sampai jual benda tu. Ada dekat Mr. DIY. Aina beli dekat Mr. DIY, dia jual kat kawan-kawan Aina. Pandai tak? Sebab waktu tu Mr. DIY tak banyak lagi yang dia orang boleh jumpa dekat mana. Waktu tu Aina buat duit lah. Okay, yang ini Aina akan cat dia nanti. Aina mungkin akan cat warna gold atau warna white. Aina tak tahu lagi Aina nak cat dia colour apa. So Aina akan gantung dekat Aina punya grid. Aina ada grid juga. Aina ada beli grid tu. So Aina akan gantung. So kita dekor lah. Sama ada Aina nak letak pokok-pokok ni ke. Kan? Comel tak dua je boleh. Tak boleh-lebih dah. Ataupun Aina nak letak Aina punya pewangi ke. Kan pewangi macam diffuser tu. Sebab Aina baru ada new collection. Nanti tunjuk kat korang sikit. Dan nanti Aina nak tunjuk tutorial kat korang macam nak guna. Baru sampai. Tada! Kukodor. Kukodor ni Aina pakai. Aina suka kukodor ni sebab dia bukan yang jenis apa tu? Dia bukan jenis macam kena guna karen. Sebab Aina dah terlalu banyak jenis karen. So yang ni yang jenis macam ni Aina suka. So nanti kita boleh buka, lepas tu kita boleh letak dekat dalam ni. So kita gantung lah. Cantik tau Zab. Aina tak buka lagi. Sekejap Aina tunjuk lagi satu. Korang nampak sikit rupa dia. Haa ni rupa dia macam ni. Haa nampak tak? Macam Noel, korang tengok tak Noel pernah review dia. Haa, nanti nak review dia, okey? Macam ni lah, cantik kan? So korang letak dalam ni. Haa, okey, so nanti nak tunjuk. Dia orang baru sampai. My favourite pewangi Aina sekarang. Masa sampai buka pasal, bau dia gila lah. Penuh satu rumah bau dia. So tak apa, nanti nak review dekat korang. So korang kena tunggu standby duit. Tak mahal pun, dekat Shopee boleh dapat. Aina dekat Shopee. Okay, so itu sahaja daripada Aina. Aina harap korang tak bosan dengan konten-konten video Aina. Aina harap korang boleh terima. Lepas ni Aina akan buat banyak vlog tentang diri Aina. Aina tak tahu sama ada korang suka ataupun tak. Tapi Aina cuba untuk berkawan rapat dengan korang. So Aina rasa konten-konten daily vlog adalah konten-konten yang paling menarik untuk Aina dekat dengan korang berbanding daripada haul. Sebab haul banyak kita cerita tentang barang. Tapi Aina tak akan berhenti juga buat haul. Sebab ya, korang tahu Aina suka membeli dah sejak belakangan ni. Jadi, itu saja daripada Aina. So, ya. Yeah. Kita doakan supaya COVID ni berhenti dengan cepat, berakhir dengan cepat. Kita menang supaya Aina pun boleh mula travel semula. Okay? So, see you guys soon in my next video. Bye-bye!